Lotion Hada Labu Premium juga boleh digunakan untuk touch up makeup dan mengelakkan kulit kering. Di dalam Lotion Hada Labu Premium ini, ia mengandungi Tranexamic Acid dan Hyaluronic Acid di mana ia bertindak sebagai mencerahkan kulit dan melembapkan kulit daripada dalam. So, Lotion Hada Labu ini juga dia bertindak untuk mengurangkan bintik-bintik hitam di muka. Kalau kita nak pakai untuk makeup senang je, titikkan beberapa titik di atas tangan. Kemudian, kita sapukan kepada kulit yang kering. Kalau kulit muka kita lembap, makeup pun akan sekata dan tidak cakey. Right? Hada Labu. Hada Labu.